25 bulan kan. Dekat Sabtu lah. Dekat pelabuhan. Mana pelabuhan tu? Parking dalam pelabuhan tu. Jalan Kalang. Pusin-pusin tadi tu yang dah nak lihat kapal perang. Ya, kapal perang depan mata tu saya. Parking depan kapal perang.
Sedih bunyi. Suruh video lah. Ya. Okay, mereka buat kali pari. Ni boleh tengok sungai kita. Ni kat kami masuk itu. Masuk dari mana? Sekarang ni kita ada kat sini. So kami masuk daripada luar. Almost 2 hours. Then inilah kita sekarang. And laluan dia ada mencabar lah. Ini pun first time tu. Okay. Duduk ke? Okay. Duduk atas ke? Okay. Jadi kena ambil bearing kapal tu. Kita dipinta tu kat sini, kita tembak. Kita dia boleh pusing. Kalau pusing sana, itu 060. Nampak? Okay. 060. Itulah bearing kapal tu.
masuk dalam ni. Dia kapal besar. Ini paling besar sekali. Masuk, masuk sini lah, itulah sahabat. Tak kunci ke tu? Pack. Yeah. Full house. Hari ni je kan? Dia tak kisah. Gambar, tengok gambar di tangga. Eh, cuba nun. Eh, ya, ya.
kita ambil nyelu cak testo. Hai, si hujan yang main boleh tak? Nak main janji? Pak Suri ya. Okay guys, today saya berada di kapal. Saya berada di kapal guys.